Wey. Hey, what up guys? Assalamualaikum and welcome back to my channel. So hari ni aku bawa motor lain pula. Aku bawa LC. Hari ni aku bawa LC. Aku nak pergi bank je, nak pergi banking duit. Aku malas nak buka aku punya motor dengan selimut-selimut tu kan. Kita try view dekat motor LC V2. Tapi rasa berat sikit lah motor ni kan. Selalu kau pulas dia pergi kan. Ni bila dah lama tak bawa ni kau rasa macam aduh. Kau rasa macam berat lah motor ni. Actually banyak pakai motor ni adik aku. Ni side mirror ni daripada motor MT-09 aku juga. Sebab yang stok punya pecah. So alang-alang pasang je lah kat sini sebab ada lebih kan. Aku pun beli baru. Nanti aku akan buat video macam mana aku set up side mirror dekat MT-09 tu. Sebab ramai kat tanya. Wah, lori. Banyak betul lori Seramat. Tu tak panas sangat lah. Tadi panas tu masa aku keluar rumah tadi. So kita dekat area South City Plaza ni, area Seri Kembangan. Kalau kau sengaja nak naik kereta kan, time-time tengah hari ni, orang pergi lunch ni, memang mendapat lah. Kereta banyak weh sini. Engine pun bising weh motor ni. Aku ingat nak restore balik. Kalau korang ada area-area sini yang boleh restore engine dengan body kit motor ni, korang boleh tinggalkan komen kat bawah Oh, korang boleh DM aku dekat IG. Ui, shawarma dah buka balik. Shawarma dah buka balik. Tapi bukan yang selalu aku beli tu. Orang lain je sikit. Orang lain yang buat. Pergi bank dulu. Okay, settle pergi bank. Senang motor kecil ni kau boleh nak park mana-mana kan. Lepas tu kau tak payah nak tolak-tolak motor berat-berat. Aku lagi suka dah bawa motor ni sebenarnya. Dia macam relax je kan. Kalau aku bawa MT tu rasa macam nak pulas je. Tapi bawa motor ni dia macam relax, tenang-tenang. Tapi side mirror ni memang tak nampak lah. That's why aku pakai yang putih ni dekat aku punya motor. Bentuk sama tapi sebab dia ada tinted biru ni, dia lagi tak jelas tau. Tengok ni, banyak siap kita. Tak kisahlah bawa motor besar ke motor kecil ke kan. Turun gear, kita buat blip. Oh, sedap bunyi dia. Engine pun smooth, boleh tahan lama lagi lah. Wey. Kita bawa lalu terowong time siang. Time siang dia tak buka lampu kan. Kita tengok. Tapi tu lah, dulu dia ada dua side tau. Tu pusing-pusing sini sikit. Uish.
Kereta apa ni, panjang gila. Dulu dia ada side sana dengan side sini. Side sini yang tak buka rasanya. Tapi dia tengah buat bunga tu macam style lah. Mesti lawa nanti. Dulu ada terowong tau. Kira kau boleh jalan, ada jambatan. Tapi tu lah, kalau ada pun sekarang bukan boleh kan, sebab Covid kan. Tak boleh lepak-lepak ni. Sini memang pot abang Grab lah buat parking. Pulsar. Okay lah, dapat pusing-pusing timeline sini kan. Okey je bawa motor kapcai pakai full face kan sebenarnya. Yalah bang, kenapa kena motor besar je kena pakai full face tak? Motor kecil pun boleh lah ya. Sebab aku pakai super view dengan hyper smooth, dia akan crop sikit tau. Kalau off okey je sebab motor ni tak ada goyang-goyang pun kan. Tapi GoPro bila aku try, dia pakai, kau pakai dekat chest mount, dia kat chest mount ni dia macam lagi gegar daripada helmet. Kau nak mencilok kan Wira. Anjir. Aduh, bawak macam apa kau ni kan. Makan jalan. Uncle. Okay guys, sampai sini je. So guys, sampai sini je. Stay tuned for more videos. Nanti kita jumpa lagi guys. Ciao.